So nak duit tak? No. Oh, nak senyum sikit ada macam warna pink pattern so kita wish boleh ya. Ha, dua tiga kucing Melayu nak sama si Kuyu Belan, dua tiga kucing Melayu banyak sama abang. Kusah orang. Yeay, matang Moksu. Nak pergi lagi Moksu. Oh, suka dia. Moksu. Moksu. Ha, ambil lima je lagi. Ha. Kita nak watang pula kau Moksu dah. Pen biru, pen merah. Ha. Warna putih jadi rebutkan. Orang putih. Ah, tu dia. So, ala comelnya dia. Nak pergi mana? Eh? Moksu tu nak pergi mana? Nak balik dah lah. Kini dah makan duit laut. 40 minit kita beli dapat sana. Ya, sedap dah. Ada? Dengan ada laki lagi mana? Nak pergi beli nasi. Nasi? Nak makan? Nak makan lagi? Nak lagi. Comel baru tidur. Saya nak pergi dari dalam surga. Lelaki kacik masih anak bila turun dia dalam surga. Rasanya. Masih nak duit tak? No. No, nak berapa ya? Ikut lah. Ya. Maksud ayah nak berapa ya? 10 lah kadang. 10? Haa, 5 ya sahaja. Tapi maksud kena patung dulu. Boleh ha, sebab patung. Kadang pertama ada gui, ayam kuning, rasaran. Orang tomak lalu rugi macam anjing, bayang-bayang. Nak ada kita? Nah. Nama kau? Nama tahu kenal. Kenal. Duduk mana? Duduk Pak. Masa tak kujuan. Pandang Moksu. Marilah naik kereta. Kita suruh tepat tu. Saya nak uyu 5 lagi. Bawa ayah hapus dah banyak dah. Kata muju. Ingat ya. Ingat Moksu. Budak ni kan asyik baik. Orang datang tak tahu pun duit 10 hari pun patung. Moksu marilah naik kereta nak pergi atas Moksu. Dekat ni lah. Panah tu kan? Panah. Masalah lagi lah. Tak apa. Dah ya? Nak nyanyi dulu. Berkorban apa saja masa atau punya nyawa. Sedap eh suara dia eh. Nah, boleh ya? Boleh ya? Ha? Kaki tu mahadah tu. Allah mahadah. Boleh mana gila kaki tu? Orang tetap jadi kan ni. Ya. Boleh pun bakar. Sejauh so, metak kok banyak tu. Ni, orang yang dulu. Maksud makan apa tu? Lagi orang tetap. Apa ni? Lai-lai tak kerja sini. Haa, maksud kerja mana? Kerja sini, maksud tak kerja sini. Ajar dah awak cekup. Ada maksud tak kerja? Tak, baik-baik lah kau kerja sini. Jadi kau maksud, maksud tak ambil. Haa, nyanyi dia, aku cik hati dia maksud ambil juga lah. Saya ambil lah, benda tu, orang bui. Haa. Banyak lah, piti maksud tu banyak tu, tengok tu, ribik tu. Ribik? Haa. Berapa boleh hari ni? Hari ni? Haa. Tak sampai 50 sikit lah. 50 ya? Tak apa. Kalau berapa? Kalau lebih dari 100. Lebih dari 100? Orang lebih 10, ada orang lebih 50, ada orang lebih 100 ya. Lebih banyak sekali lah. Sebulan boleh berapa? Sebulan? Haa. Kira-kira kat beratus juga. Beratus sebulan? Banyak lah. Tak sampai 1000 boleh? Kita cerita apa juga, kita kedok juga cerita. Bagi dua. Bagi dua lah. Banyak juga maksud boleh boleh. Ya. Itu yang maksud boleh. Saya tak berlengkap lah. Beli baju boleh, tak boleh nyepit rambut pun, rambut merah boleh. Rambut warna apa tu? Merah. Merah tu? Buat kedai. Banyak lah piti Moksu ni. Boleh dah beli kawan tu. Maksud tak beli kereta? Kereta, ada juga kereta aduk. Kereta kereta tak kena eh. Apa? Juga kereta. Maksud tak suka kereta, maksud suka. Kau tengok bel tapi maksud tak pandang nak naik apa-apa. Kau tengok bel? Maksud suka, kau tengok bel. Maksud tak suka, kau tengok bel. Beli tak apa bel? Tak beli, maksud tengok orang yang robot, orang yang pandang. Dia maksud tengok tu lah. Dia maksud tak kipi kot. Maksud kipi lah, mau lewat tu bawa apa-apa bel. Malam maksud nak pergi jam bel. Okey. Ambil duit eh.